Okey, step seterusnya sebagai contoh sebagai contoh katakanlah paper yang masuk tu dalam kategori animal science. Jadi saya akan assign paper tersebut kepada program komuniti atau PC yang terlibat yang related to animal science. Okey, dan saya akan bagi notification dekat saya rasa mungkin saya akan bagi notification dalam WhatsApp group. Okey. Setelah saya bagi notification dalam WhatsApp group, maka kepada yang terlibat dengan animal science, contohnya ini ialah program komuniti yang terlibat dengan animal science ataupun jawatankuasa yang in charge untuk animal science, maka dia boleh masuk ke dalam akaun EasyChair dia sendiri. Okey, ini contohnya inilah saya sebagai komuniti tersebutlah. Okey. Okey, login saja. Kemudian kalau anda mempunyai sejarah menghantar conference menggunakan EasyChair, dia akan ada senarai yang banyak dekat sini lah. So, abaikan yang lain, cuma pergi kepada conference kita iaitu ICBME 2021 dan klik role as a PC member. Okay, kerana PC member, PC is represent program community lah, yang mana yang akan incas untuk review proses ini. Okay, just click. Okay, kemudian anda boleh melihatlah senarai paper yang telah dihantar. Ini ya senarai paper yang telah dihantar, bukannya paper yang mana anda sebagai person in charge. Okay, yang anda perlu review bukannya paper ini, sebab paper ini ialah paper yang jumlah paper yang ada dalam sistem. Okay, so apa yang kena buat, apa yang anda perlu buat ialah pergi kepada review. And then click assign to me, okay? Then sistem ni akan just menunjukkan paper yang telah diassign kepada anda untuk review, okay? So selepas tu, sebagaimana yang saya cakap sebelum ini, anda boleh review sendiri ataupun anda boleh lantik external reviewer, sebagaimana yang telah dicadangkan dalam mesyuarat mereka. Ahli mesyuarat telah terutamanya Prof. Kahar telah lebih menggalakkan supaya kita lantik external reviewer di kalangan kita punya technical committee daripada universiti-universiti lain lah yang kita ada senarai tersebut. Mungkin boleh rujuk kepada Dr. Ridwan berkenaan dengan tu. Okey, saya just nak tunjukkan kalau anda nak review sendiri, anda just boleh baca paper tersebut. Okey. Just click download paper ni dan baca. Kemudian okay, kemudian just click sini untuk dapatkan review form. Okay, review form ni just click here sini untuk dapatkan online form. Okay, kita lebih digalakkan menggunakan online form lah. Kita klik sini. Inilah review form dia lah. So inilah. Setelah anda buat reviewing proses, okey, ini contoh saya review lah paper ni contohnya. Okey, selesai. Itu berkenaan dengan bagaimana jika anda ingin review sendiri. Okey, tapi sebagaimana saya cakap tadi, kita sebenarnya perlu digalakkan untuk lantik external reviewer, terutama di kalangan technical community conference ni. Okey, tadi berkenaan jika anda ingin review paper itu sendiri, tapi jika anda ingin melantik external reviewer, okey, kita kembali kepada page ini. Just setelah anda log in, inilah senarai paper yang ada dalam conference ini. So anda just fokus dekat pergi kepada review, then assign to me. Okey, dia akan tunjukkan paper yang telah assign kepada anda untuk reviewing process. Contohnya untuk akaun ini, hanya paper ini. Okey, kemudian macam saya cakap tadi, kalau nak review sendiri, just click this form. Then anda boleh isi form tu. That is a reviewing form. Okey, tapi kalau untuk melantik external reviewer, anda klik dekat sini. Okey, klik sub reviewers di sini. Okey,
Kemudian kalau ikutkan tak ada senarai ni, ini ialah ini contoh yang sebelum ni saya buat. Sebenarnya tak ada senarai ni. Ini ialah nama external reviewer yang telah dilantik sebelum ni. Tapi untuk kes anda mungkin senarai ni tak ada lagi. List ni tak ada. So apa yang kena buat, just klik new request dekat sini. Okay, new request. Okay, kemudian anda boleh isilah dekat sini. First name dengan last name nama reviewer anda dan email reviewer anda. Kemudian just klik send review. Okay, dan email ini secara automatik akan dihantar melalui EasyCheck kepada external reviewer tersebut. Cuma kena pastikan untuk mempercepatkan proses reviewing, saya galakkan untuk anda tanya personal dulu kepada klik anda sama ada dia setuju atau tidak untuk buat reviewing proses sebelum anda menghantar email ini, sebab kita tak nak hantar email ni tanpa beritahu kepada external reviewer tersebut, sebab nanti dia tak akan apa ni, entertain kita lah, dia tak akan respon kepada email ni. So untuk mempercepatkan proses, saya suggest anda personal message dulu ataupun hubungi secara peribadi dulu external review anda sebelum anda menghantar email ini. Sekian, itu saja saya nak kongsikan. Harap ia dapat bantu untuk kerja sebagai jawatankuasa untuk review proses ini.